kebetulan tiga WH seperti besar untuk menerima naskah buku sejarah lah. Silakan.
Tuan Haji Rahim untuk menerima plat penghargaan. Dipersilakan. Okay, minta maaf. Majlis
hidup saya kepada Tuhan saya berpohon dan rumah kewajah seperti besar di atas penyampaian sumbangan itu tadi. Seterusnya majlis majlis menjemput Encik Chi Chen, ahli majlis Pasir Buddha, diiringi Encik Norman Kelik Azadi untuk menyampaikan sumbangan ini. Seterusnya dipersilakan.
disumbangkan ke sekolah, dipersilakan. Adik sini dek.